Ano ba? Hindi yung lampay? Apa ya? Kamu nak buat apa nak? Nak tu mama nak apa nak? Apa nak? Lang. Ini unti lang yun lang. Ini kita pergi ke apa nak? Sara awan? Baga kanon ni anu jay. Lambut ya kung tinayo na. Maren. About the little boy again, over there. Kami kaman ang madam na marata. Just ignore. Enjoy, enjoy. Ini mau kulit apa nih? Dia nak kita buat apa?